lagu Ngamsoy bagus banget, orang suka, orang dengar. Jadi itulah impian saya sih mau ke Indonesia ya, sebab karena rame. Saya suka Insta famous mereka yang lucu-lucu. Ya, ramai kan? Ya, such as Keanu Angelo. Lucu banget. Lelaki Dara Arafah, Deddy Corbuzier. Yang Sado tu. Podcast dia. Adik rasa macam muka dia sengit lah. Kita bagi momen yang macam unexpected Momen dia adalah tahun ni saya keluarkan 3 lagu. This is how we do this. In one way I'm yours. In one way we're strangers. But I know for sure we got something in common that I know you won't. But we're so different. Hello, kamu lihatlah aku yang mengagumimu. Iya. Aduh. Dia lagu Balloon, setiap kali korang dengar sekali, korang akan dengar 2 kali. Kemudian benda tu akan melekat. Aku garanti siapa-siapa yang dengar lagu yang Gedi tu kan, yang Gedi, Rindu. Rindu tak sangat, sikit lah sebab dia bau-bau Amalina, sebab kita dah tahu lagu tu kan. Ini lagu Gedi memang confirm. 2 kali dengar macam pergi tandas. Ramai kawan yang cakap kan. Dia irama yang macam tu, dia akan senang lekat di telinga pendengar. Ya. Itu macam formula yang Balloon sendiri akan gunakan untuk mungkin lagu-lagu Balloon yang seterusnya lah. InsyaAllah. Ada insyaAllah. Balloon, baru-baru ini Balloon terkena ataupun mengalami penyakit yang kita namakan Bell palsy. Sebab tadi Budi ada Google dekat search dekat internet. Bell palsy ni dia kata kelumpuhan pada wajah. Dia macam wajah je, tempat lain tak ada. Tak ada. Tiba-tiba aku Bell palsy kat mana? Kat perut. Bukan. Risau. Jadi wajah saya kena di pipi kanan. Orang nampak macam mulut saya sengit dan memang betul tak nak. Tiba-tiba nak yang tu lah kanan tu. Tapi dah okey lah. Saya baru lepas treatment yang terakhir semalam, pukul 8 malam semalam, dekat iFix Physiotherapy Center, and diorang punya servis sangat tip-top. Okay. Pada masa saya kena tu, saya baru bangun tidur, dan kemudian saya tiba-tiba rasa macam something yang tertarik di sini, di leher saya. Memang terasa lah. Dan kemudian saya buat donor lagi. Saya pergi minum air pula. Minum air, tiba-tiba rasa macam kenapa mulut saya bocor, sebab minum telan, air terkeluar. Tak rasa langsung, tapi rasa macam sesuatu macam lemah lah. Bibir belah kanan ni sangat lemah. Maksudnya dia tak kuat. Otot tu dah ni kan. Otot tu dah ataupun saraf ni. Saraf tu tak berfungsi pada ketika itu. Jadi rasa macam kenapa macam lain ni, rasa macam rasa tu ada, cuma dia tak kuat. Faham tak? Dia tak kuat. Dan time tu macam buat tak tahu lagi. Sehari, lepas tu esoknya I cakap dengan my mum, adik rasa macam muka adik sengit lah. Sekali betul dia tengok betul-betul, lah adik ni kau pergi klinik sekarang, bla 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 bla. Sekali pergi klinik, doktor cakap okay, Balloon kena Bell's palsy, and Balloon kena makan steroid. Oh ya ke? Ubat dia memang steroid? Dalam pil? Dalam pil, tapi masa contohnya itu yang lagi tembam nampak mungkin. Kan itu yang saya tembam. Alasan ke? Tapi betul, kalau biasa kalau kita tengok orang yang pergi gym kan, kan dicucuk steroid kan, itu pun membuatkan otot tu jadi besar. Betul. So saya dalam bentuk pil mungkin, tapi contohnya 10 hari, pada hari pertama saya makan ubat, 12 biji saya kena makan untuk satu hari. 12 biji sehari. 12 sekali sampai hari yang ke-10 tu makin kurang lah. So mungkin agaknya sebab itulah saya tembam. Tapi tak apa. Okay. Itu je. Mungkin ada rawatan lain yang diterima? Saya lepas je saya pergi klinik, esoknya terus saya pergi buat rawatan
Untuk fisioterapi di iFix Physiotherapy Center di Nilai. Dan itulah saya akan urut-urut. Dia akan urut dulu bagi like mana part-part yang maksudnya sensory system kita tu. Lepas tu dia suruh saya urut kat rumah. So adalah cara dia tersendiri. Dan kemudian pada second terapi saya akan pakai something yang kena letak kat sini dan dia akan bagi electric. So dia akan like saya punya sistem saraf ni akan macam berfungsi semula. Lepas tu ada juga saya main ais, dia akan letak ais kat sini, bagi jalan-jalan, bagi ni dia akan urut. Tu je lah. Sampailah 6 kali session yang terakhir semalam. So alhamdulillah memang saya punya tak teruk sangat. Dia kata saya punya tak teruk tapi dia akan boleh datang balik. Kalau kita tak berhati-hati. Kalau macam badan sakit-sakit ataupun tidur tak betul, lepas tu tak jaga pemakanan, itu akan mendatangkan semula lah benda tu. Dan kalau kita stres pun adalah salah satu faktor yang penting. Dan fisioterapi saya pernah cakap dekat saya, dekat KPJ sekarang ni ada ramai kes dan kebanyakannya adalah budak-budak sekolah. Sebab stres PDPR mungkin. So jangan stres. Kalau anda stres, so betul lah masa kena tu stres stres sebab apa ni? Saya stres. Saya suka fikir benda yang tak sampai lagi, benda yang tak berlaku lagi saya dah fikir. Oh, you are overthinker. Saya overthinker sikit. Tapi nampak macam ceria. Saya memang ceria. Saya memang ceria tapi bila macam ada masalah fikir. Ada masalah sikit je fikir, tapi kejap je lah, tapi akan fikirlah. Tapi bila macam saya tanya kawan-kawan macam, weh kau tak fikirlah, diorang remind saya benda tu. Dan slowly saya macam okay tak apa, benda lambat lagi, kita relax dulu. Belan, masa kena tu you panic tak? Macam alamak habislah kerjaya aku, alamak habislah penampilan aku. You ada tak benda-benda negatif datang? Saya tak suka fikir negatif pada ketika itu. Sebab saya macam saya kena relax lah. Orang yang sekeliling saya yang macam kelang kabut macam dia macam mana lah ni dik, bla bla bla, muka kau dah sengit. Tapi my mom lepas dia balik klinik dia gelak. Mungkin dia tahu kot benda tu boleh pulih. Benda tu boleh pulih. Dan saya pun dah buat research macam okay benda boleh pulih, tapi makan masa sikit lah. Kebetulan saya kena sebelum saya nak keluarkan lagu Ngamsoy. Oh ya ke? Mungkin time tu saya stress pasal Ngamsoy. Apa yang stres sangat pasal Ngamsoy? Tak adalah stres. Mungkin saya fikir macam mana kalau orang tak nak dengar lagu aku? Kenapa macam ni? Saya fikir macam mana what if. So bila dah terkena tu, saya kena relax. Saya cakap dengan diri saya, tak apa, rezeki tu ada di mana-mana. Kalau orang suka lagu kau, means orang suka. Kalau orang tak suka, nak buat macam mana? Keep usahalah mengeluarkan lagu-lagu yang best, yang orang suka dengar. So korang yang kena Bell palsy jangan panik. Benda tu boleh settle. Yang penting ada rawatan. Kena buat rawatan. Jangan tak buat rawatan pula. Dan rawatan tu kena cepat lah kan? Kena cepat lah. Kena pergilah. Masuk hospital tak? Masuk hospital masa tu? Tak ada. Tak ada pun. Masuk hospital. Dia cuma pergi rawatan lah. Kena pergi mengurut muka. Kadang-kadang ada juga yang buat apa tu nama dia? Cocok botok? Bukan cocok. Allah lupa lah. Chemotherapy. Acupuncture. Yes. Dia buat tu. So dia nak merangsang balik kita punya saraf. Basically tak ada apa-apa pun. Dia tidak memudaratkan. Yalah, selebriti pun ramai yang kena kan. Macam Faye Kushairi itu. Faye Kushairi. Siap dia letak dekat IG lagi. Yes. Tapi dan saya pun tengok. Tapi kalau I lah, I takkan letak. Tahu sebab apa? Sebab I macam jenis-jenis yang macam benda-benda personal, sakit-sakit kan. I tak nak orang risau. Faham. Risau. Lepas tu yang penting siapa? Artis Hollywood pun juga kena. Angelina Jolie pun kena. Kan? Tapi mungkin macam Kak Faye Kushairi letak dekat Instagram tu untuk awareness kan. Dan saya kebetulan pun memang cari Kak Faye punya Instagram sebagai rujukan kan? Sebagai rujukan, and turns out memang membantulah. Dan saya lebih relax.
Alright, kita berpindahlah kepada tajuk lain. Tajuk lain risaulah takut. Tak ada. Podcast Borak Sini Habis Sini bersama dengan Belon ni tak ada apa. Relax, cool. Relax. Tapi kita tengoklah dekat IG kan, macam ke arah Indonesia punya slang. Tapi itu pun menghiburkan kan? Menghiburkan dan saya suka banget. Tapi kadang-kadang ada yang juga kita macam fikir negatif, yang macam pengikut-pengikut kita yang macam apa ni, kau orang Malaysia kot, tak perlulah nak bercakap dalam bahasa Indonesia. Tapi betul kalau kita orang Malaysia pun, kita bila dengar orang Indonesia bercakap, lagi best. Orang Indonesia dia macam that's why I think Belon, that's why dia punya podcast lagi ramai orang tengok. Betul. Jadi mungkin selepas ini Abang Budi harus ngomong in Indonesian. Untuk pasaran Indonesia ya. Ya, bisa. Dan aku juga rasa macam Belon, ni Belon nak pergi ke Indonesia ni, that's why dia nak mendekati follower. Ada follower dekat? Ada follower dari Indonesia kan? Ada, punya ramai banget. Dan baru-baru ini juga terus kan? Baru-baru ni saya dah masuk space dekat Twitter. Dorang buat space nyanyian. So saya sajalah masuk. Tiba-tiba macam, wah, ada Bang Belon, artis dari Malaysia. Saya cakap, ya ampun, bukan aku, cuma Belon yang biasa. Jadi saya inilah, dorang macam adalah interview sikit. Dan dorang pun ramai yang follow. Dan dorang macam, wah, lagu Ngamsoy bagus banget. Dorang suka, dorang dengar. Jadi itulah, impian saya sih mau ke Indonesia ya. Sebab karena rame, saya suka Insta famous mereka yang lucu-lucu. Ya, ramai kan? Ya, such as Keanu Angelo. Lagi? Lucu banget. Lelaki, Dara Arafah, Deddy Corbuzier. Yang Sado tu. Podcast dia juta-juta best. Macam podcast dia juta-juta tak main tak main. Main macam saya 3,000. Tapi betul kan, orang Indonesia kenapa dia suka dengar podcast mungkin lebih rasa macam dekat kot. Saya rasa macam bila orang dengar you bersembang, you rasa macam dekat dengan seseorang itu. Dan saya pun memang suka podcast, memang suka dengar podcast. Macam podcast Jurnalisa perempuan yang hantu tu, pasal hantu. Dia buat juga. Suka hantu Tak adalah suka. Dia punya hantu. Account, dia punya YouTube best gila. Sebab macam dorang pergi juga, dorang buat podcast juga. So best lah, nampak macam boleh hantu ni masuk, hantu tu masuk. So macam best lah. Yalah, content creator dia lain macam. Yang terbaru ni, diorang akan keluarkan Rewind Indonesia 2021. Tahu. Which is si ni Chandra Leo. Dia ni famous gila lah, antara yang famous lain daripada Deddy Corbuzier, apa Sule, apa lagi, ramai lagi lah. Diorang sangat-sangat ramai yang tu. So dia kumpulkan untuk Rewind Indonesia ni, kalau Belon nak tahu, dia kumpulkan semua YouTuber yang top, ngetop semua tu Indonesia, untuk tampilkan dalam video dalam 16 minit 18 minit macam tu. Dia macam Rewind yang YouTube buat lah tu kan. Yes, itu inisiatif daripada YouTube kan. Tapi yang ni dia orang sendiri. Dan korang boleh tengok kau cari je Rewind Indonesia yang tahun lepas, gempak gila dia buat. So kita nampak semualah. Yang tahun lepas dicampurkan muzik-muzik yang trending. Tak kira lah daripada Korea ke apa, tapi yang semua yang ada dalam tu, penampilannya semua yang YouTuber yang top dekat Malaysia. Tapi memang best gila. Dengan cerita yang Malaysia best pun nak buat, tapi entah apa-apalah orang YouTuber Malaysia ni kan kena kutuk kecam. Tak betul, cakap je nak buat, sebenarnya tak buat juga. Tapi kita kan macam komuniti yang kecil berbanding dengan Indonesia. Indonesia dia punya content creator dia gempak gila. Dari segi editing kita kalah, dari segi content kalah. Podcast apatah lagi, podcast kita ibarat kat sini, dia dekat atas. Dia on another level. Tak boleh kejar ya. Orang Malaysia. That's why kita harus mulakan dari sekarang ya. Ini podcast ngobrol sini habis sini pun ke arah itu. Jadi harus korang support ya. Kalau support ni apa ya? Indonesia. Support ya. Dia lain kita support.
Ya, support ya. Berikan dukungannya. Dokong guys, dokong. Dukungannya. Mohon Susah ya bantuannya. orang kita mahu belajar podcast. Lagi satu, okay, ada beda ya podcast dengan temu bual ya. Ya beda. Beda Banyak. guys, you guys kena faham, podcast adalah macam perbualan, Iya. bukannya interview. Ya, aku tahu dalam video Kak V, aku bersama dengan Kak V Part 1 trending sekarang. Aku yang banyak mencelah, itu salah aku. Tapi memang aku punya style. Ini permohonan maaf ke apa ya? Whatever, ikut suka hati aku. Tapi aku betul-betul minta maaf guys kalau ada aku macam, aku lebih banyak bercakap daripada Kak V. Alright, itu aku mengaku silap aku. Jadi untuk kebelakangan akan datang, mungkin Kak V datang dengan pakaian perempuan nanti ni. Nanti kan Ada. aku nak bagi Kak V, biar Kak V je cakap. Aku nak duduk diam je. Kak V, ini soalan-soalannya Kak V jawab ya. Nanti Kak V datang ya. Nantikan. Wah, excited. Aku nak lepas geram dekat dia. Lepas geram dekat video Ini macam balloon. video permohonan maaf. Nanti kita boleh letak dekat TikTok Ya, betul. Apa lagi kita nak cakap? Bedalah antara Indonesia dengan, sebab kita pun berkiblatkan kat sana. Mungkin kalau nak kira, memang dia orang punya penduduk lah kot. Ramai daripada diorang punya kita. wilayah kan besar kan. Dan- Tanah mereka pun besar. Ya, tengoklah stesen TV dia berapa. Betul. Berapa balloon dia orang ada stesen Banyak TV? RCTI 30? banyak lah. Ah. Itu nama-nama yang top Trans lah. TV. Trans TV siap ada apa tu Ha, timpak untuk hiburan saja ada satu stesen. kan. Kita ada Astoria lah kot. Ouch. Apa channel untuk gosip je kan. Dah 16 minit. Okay, alright. 16 minit dah. Kita banyak lagi nak bercakap ni. Kita habiskan. Iya. Okay. Belon dah tengok filem Spider-Man. Sudah. Okay, kita nak cerita pasal Spider-Man. Ada sedikit spoiler lah. Alright. Maaf saya kena bagi spoiler. Okay, aku tak nak bercakap banyak. Nanti aku kena kecam. Okay, kita serahkan pada Belon. Okay. Yeah. Apa perasaan kamu sih bila nonton? Harus ngomong Indo. Bisa aja kita nak tarik Okay. orang Indonesia. Orang Jadi- Malaysia enggak nonton nonton. podcast. Jadi kita Yang- kita mahu tarik Indonesian punya viewers. Okay. Okay. Apa ni Spider-Man No Way Home ya? No Way Home, tiada No jalan Way pulang. Home, tiada jalan pulang. Jadi barusan nonton filem ini pada hari Sabtu kemarin. Terus Ahad. Terus apa ya? Waktu nonton ini Terus kaget. terfikir ini gimana nih ceritanya nih? Ini kok gini-gini, kok tiba-tiba ada yang ini, kenapa dia ada di sini? Terus tiba-tiba ini, kok kenapa dia ada di sini? Jadi nggak tahu ya, jadi kaget ya soalnya kok dia ada di sini gitu. Jadi waktu berjalannya movie itu, baru ngerti. Oh gini ya, oh ini ya. Nggak takut mau ngomong. Nanti takut spoiler Iya. gitu. Iya, jadi itulah. Kalian harus nonton. Kalau yang belum nonton harus nonton karena unexpected banget. Kamu Tapi jenis cengeng bagus. kan? Cengeng Aku cengeng nggak juga. nangis. Nggak nangis? Nggak nangis. Gimana aku nangis? Nggak tahu ya Gue mungkin. nangis banget. gue Tapi nggak betul nangis. ya, aku nangis. Bukannya apa? Tapi bukan nggak nangis sih. Maksudnya kan ada part-part yang dimana dia harus meninggalkan orang-orang itu kan daripada nol jadi nggak kenal. Ya jadi macam ya ampun, kok gitu, gitu. Tapi betul. Okay, perasaan dia bercampur bau. It's like roller coaster, guys. Betul banget. Nonton sekarang kau boleh rasa, sebab aku tak nak bagi spoiler. Kalau spoiler kan orang marah. Betul. Okay, dia macam I cakap tadi, roller coaster. It's like tiba-tiba muncul Muncul kelibat 3 orang tu. Macam aku, ya ampun. wow. Jadi semangat kan macam ya ampun. Keterjaannya melampau. Iya. Sehingga kan ia sampai ke aku waktu macam, gimana aku ya? tak pernah lagi menonton TV. Bukan tak pernah. Maksudnya dah lama Childhood memories macam I tak menonton movie yang segini. betul, faham? Macam aku rasa macam wow. Dan bukan kita saja. Excited kan? Semua penonton, kalau penonton dia pemirsa ya. Pemirsa. Pemirsa semuanya seperti aku. Gini, siap
siap tepuk tangan kawan Tepuk dia tangan, sebelah. Wow. So, Dia oh my sama god, aku semua orang perasaannya, bertepuk. Oh my god. perasaannya sama seperti waktu aku nonton Avengers Ya. Endgame. Kan satu-satu tu kan keluar Ya. orang-orang di dalam gitu, dalam movie ada satu itu. scene kan. Wah, jerit like teriak sekuat hati, like, kayak macam tengok apa tu namanya? Apa tu? Wrestling. WWE. Ya. Similar feelings macam Ya. best lah. Dan okay, cakap lagi sikit satu Spider-Man. Selain dia mengajar kita yang tentang masa-masa lampau kita, maksudnya ada ketika kita akan bertemu juga dengan orang yang seperti kita ya. Betul lah. Maksudnya mungkin aku nama Budi, mungkin orang lain, Mungkin ada Budi bukan lain. ada Budi yang lain berkaitan yang sama. Disatukan di satu ruang masa yang sama. Ya, Di mana pemikiran tu? juga lebih kurang. Jadi Tapi mempunyai mungkin ada kisah-kisah yang lain ya. tersendiri. Mungkin girlfriend dia meninggal gitu, mak dia meninggal. Spoiler. Hebat. nggak boleh ngomong. Jadi bintangnya berapa yang bagi ni? Bintang, Berapa bintang? untuk rating ya. Daripada per 10 aku bagi 9.5. Wow. Karena aku belum bisa nangis nonton movie-nya, jadi harus nangis dulu. Okey, kita pindah kepada tajuk confident dan juga bentuk saiz badan ya. Wah. Iya. Ini terus pergi kepada apa program kesihatan, berbicara pasal kesihatan. kita tengok kita tak lari daripada kecaman orang lain dan Betul. balance sendiri selesa tak? Selesa. Selesa. Saya sangat selesa. Okay. Okay, saya okey lah. Alright. Kita tak dapat lari daripada tanggapan orang orang lain, macam Budi cakap tadi. Sampai bila kita nak puaskan hati orang? Sampai bila kita nak jaga hati orang? Sedangkan hati kita sendiri tak terjaga. Tak terjaga. Gitu. Tapi dalam term ataupun condition di mana Balloon sendiri berbadan besar, sehingga kan ada setengah daripada orang di luar sana yang berbadan besar juga rasa down dengan saiz badannya. Betul. Tapi Balloon begitu kita nampak tak pernah down ataupun bukan tak nampak. Okey, pernah tapi enggak tunjuk kan, enggak show off. Tapi kita nampak macam ada je konten daripada Balloon sendiri. Confident level tu nampaknya makin meningkat ya. Jadi gimana Balloon sendiri buat macam something aku kena buat juga walaupun aku gini, badan aku saiz besar, tapi aku mahu buat juga dalam industri, meriahkan something, memberi alternatif juga kan. Takkanlah semua orang nak tengok orang kurus saja ya. Betul. So dalam drama pun ada karakter-karakternya juga. Macam filem pun kau takkanlah dalam filem tu semua yang kurus. Betul tak? So gimana ya? Kalau Balloon ni tukar logat pula. So oh tadi kita syuting dekat Jakarta. Sekarang ni kat Kuala Lumpur. Yes. Okay, kecaman tu selalu ada. Okay, Balloon pun ada masuk salah satu artikel M-Star online. So terdapat beberapa kecaman ataupun beberapa komen yang membina dan juga tidak membina. Nak air lagi? Boleh? Bisa? Bisa. Okay, komen dia adalah selagi dia macam saya okey berbadan besar. Tapi selagi dia tidak mengganggu macam mana solat saya macam susah nak solat ke benda ke kan. Selagi tak apa. Itulah komen yang cakap saya macam tu. Yang cakap selagi you tak ada masalah untuk solat dan sebagainya, tak apa. Tapi saya menjaga juga kesihatan saya, like kadang-kadang saya selalu cakap nak diet, tapi macam kadang-kadang memang masak macam mana pula. Tiba-tiba kena masuk steroid. Tiba-tiba kena masuk steroid. Gimana? Tak kebesar kan badan. Tapi tak apalah, kita macam selagi saya sihat dan selagi tidak mengganggu kesihatan saya ataupun tidak mengganggu orang lain, Betul. saya kena like, saya okey lah. Saya happy. Kena happy sebab macam mana kalau you sampai bila you nak takut maksudnya macam takut nak jumpa orang sebab tak ada confidence and bukan maksudnya macam
saya kalau boleh nak ada dalam industri ni. Sebab tak semua orang, tak semua size, saya nak semua size ada. Maksudnya yang besar, yang kecil, so that macam tak semua orang rasa macam nak masuk TV je kena kurus, nak masuk Tambah-tambah TV je penari kena pula. kurus. Tambah-tambah penari pula. Tak nampak jarang nampak kalau satu persembahan tu ada orang yang betul besar. Macam tak balance. Orang kata macam tak balance, which is true. Tapi selagi you talented, like kenapa you guys perlu tidak perform, you know? You kena berani lah. You kena berani. And mungkin kalau you nak kuruskan badan untuk kesihatan, which is good, saya memang nak juga buat benda tu. Dan saya sejujur-jujurnya, saya sangat besar sekarang ni. Tapi tak apa, lah, yang penting kita happy. Asal dalam IG live pula, IG post kecil. Mungkin sebab Aku rasa macam balloon edit ni. Macam tiba-tiba tadi macam alamak, aku tak macam besarnya. Sorry to say, bukan. Macam kan kita kalau imbas balik masa yes, balloon datang tak adalah besar gini. Tapi tak apa, saya faham. Saya sendiri pun tahu yang saya makin besar. Mungkin disebabkan ubat tu juga, dan mungkin saya pun tidak begitu aktif macam like busy hari-hari kan. Tapi itulah dia. Saya memang mengaku saya besar dan saya suka makan. Nak buat macam mana lagi? Nak buat macam mana? Terus aku risau pasal kerusi. Alamak, nanti balloon tak selesa ke apa. Sorry to say tau. Sorry tau. Tak apa, balloon okay je. Transparent. Being transparent is better daripada cakap belakang. Gitu. Gitu. Balloon, misal katalah, kan sekarang kan banyak rawatan macam pembedahan bariatri kan. Kononnya lah adalah seorang doktor mahu bagi peluang untuk balloon cuba bariatri. Bariatri. Balloon nak tak buat bariatri tu? Balloon ada arwah kawan yang buat juga. Bariatrik ni yang potong usus. Potong usus kan? Ada. So nak buat? Tak. Bukan. Tak saya kalau nak buat, saya kena saya tak nak gemuk yang terus, saya tak nak kurus yang tiba-tiba macam kurus. Betul. Sebulan tak jumpa tiba-tiba kau dah kurus kan, now. Muka macam demam, muka macam sakit. Muka macam tak sihat. So saya nak dia berperingkat dan grow naturally lah, kurus naturally kalau boleh. Tapi macam kalau tak dapat nak dibendung sangat, maksudnya macam diet tu memang degil now. Mungkin saya akan buat juga. Tetapi itulah, kita buat perlahan-lahan. Perlahan-lahan tu maksudnya lepas apa tu? Lepas apa jam pula? Lepas operation. Lepas operation, saya kena buat benda tu slow-slow lah. Bagi hilangkan lemak sikit. Ni. Jangan terlalu penat. Sebab mungkin ia akan dapat menarik nyawa anda. Tapi kena betul lah, better jadi diri sendiri. Betul. Whatever orang cakap, lantak lah kan. Yang penting sihat lah. Itu yang penting. Sebab kita nak hidup lama kan. It's not like saya bangga dengan, bukan saya cakap saya bangga sebab saya gemuk. Tak, saya macam saya selesa dengan diri ni. Selagi saya selesa, saya okay. Tapi one day, bukan one day lah, maksudnya saya nak je kurus. Tapi mungkin dia akan makan masa sikit lah. Dia akan slowly, dia akan macam tunggulah saya terdetik untuk menolak makanan-makanan manis. Makanan-makanan yang banyak. Suka makan manis. Nescafe suka? Nescafe suka, tapi my dad lagi suka lah. Tapi kalau Nescafe dengan Milo, saya tak boleh lawan lah. Saya kena Milo lah. Milo juga? Milo. So, tapi tak apa, yang penting jadi menantu ibumu. Yes, jadi menantu ibumu. Okay, last pasal kita dah mendekati tahun 2022 kan. 2022. So kita nak akan tinggalkan 2021 dengan 1001 kenangan manis pahit segala kita dah rasa. Tapi pantas kan, macam masa tu gila-gila punya macam aku rasa macam baru je Januari dah, macam bulan Disember dah. Baru je 2019 hari tu. Tiba-tiba kan hari tu balloon datang bulan 2 kan? Bulan 2. Tengok dah sampai sini dah. Oh my god, dah setahun dah. Betul. Podcast tu. That's why kita jemput balloon lagi. Okay. Azam tahun baru. Azam tahun baru. Tak ada. Azam saya nak kurus. Serius lah?
Tak adalah. Bukanlah maksudnya azam saya nak kurus tu Kurus sikit. Setiap tahun ada. Mungkin dia perbezaan dia sikit ke atau banyak macam ke copy macam paste tu lah. macam copy paste lah. Ibarat kata macam words tu, kiranya copy paste. Okay, azam tahun baru. Yes. Tahun depan, okay, copy paste. Buat lagi azam sama. Tapi maksud macam mungkin lebih giat lagi kot. Tahun depan saya nak jadi diri sendiri, tapi like the new me. Dan kemudian saya nak berazam supaya macam saya mengharapkan orang dengar lagi materials daripada saya. Career saya lebih top, insyaAllah. Belon, your highlight of this year? Macam mana highlight saya? Highlight maksudnya benda, momen-momen yang gempak, macam you tak percaya dia datang, ataupun you tak percaya momen tu you alami yang terjadi, ataupun you dapat anugerah ke, even macam apa saja yang you akan ingat 2021. Sedih. Momen sedih. Ada momen yang sedih, like baru je terjadi. Baru tadi? Baru terjadi. Bukan baru tadi. Kita bagi momen yang macam unexpected. Momen dia adalah tahun ni saya keluarkan 3 lagu. Wow. Saya keluarkan 3 lagu tahun ni saja. Yelah, Gedik bulan 1 Bulan apa? Rasanya saya record ujung bulan. You dilamar Sony Music bila? Saya nak 2020. 2020. Ujung. Kiranya saya record ujung tahun, release awal tahun. Macam tu lah. Dalam berbulan-bulan jugalah. So saya keluarkan 3 lagu. 3 lagu setahun tau. Uish. Dan saya sama lah dengan si Aisyah Retno. Aisyah Retno. Iya, temanku. Halo. Okay, teruskan. Aku banyak mencelah. Guys. Sorry. So saya keluarkan lagu dan saya menjadi artis Sony Music Malaysia. Itulah antara momen-momen yang best. Dan dan duduk bersama family setelah lama duduk di KL setahun juga. Sebab ayah saya dengan mak saya selalu duduk Sabah kan. Sebab my parents kat situ. Lepas tu bila diorang dah fully pindah ke sini, saya pun dapat meluangkan masa dengan mereka selalulah. Itulah momen-momen best. Momen-momen yang sedih bila sedih lah bila nangis lah, tak apa. Tak nak nanti masuk TikTok. Momen-momen sedih bila you tak expect orang yang ataupun kawan yang you rasa akan setia bersama you di tahun baru, menuju tahun baru, dia meninggal. Bukan. Dia macam mungkin berpisah kot. So itulah, mungkin di tahun baru kita akan jumpa orang baru kan. So saya stay positif je. Yang penting kita happy kan. Yang penting kita happy. Biasanya macam bercakap pasal kehilangan, dan sebab kita kan zaman COVID-19 lagi, kita akan merasai macam betapa cepatnya masa, dan orang tu akan pergi, yang kita tak expect pun akan pergi meninggalkan kita. Betul. Sebetulnya benda yang macam kita kena terima je dengan redha. Kan tambah musim banjir juga. Macam benda sama juga. Macam tiba-tiba tu banjir, rumah tenggelam, habis harta benda apa semua. Okay, kita dah macam meleret-leret sampai setengah jam lah. Sekejap lagi kita nak joget-joget pula. Aduh. Sorry you rushing tak? Tak rasanya tak ada. Okay, last sekali. Takut jam. Yalah you nak balik kan? Okay, cepat. Mungkin ada something yang you nak sampaikan pada semua. Okay. Hi guys, saya Belon. Untuk di tahun baru ini, semoga kita semua diberikan sebuah anugerah yang membuatkan hidup kita lebih bahagia, lebih happy, lebih maju, dan juga semoga kita sentiasa happy. Dan Happy New Year. Happy New Year. Selamat tahun baru guys. Selamat tahun baru. Halo. Tunggu lagu daripada saya pasal tahun baru. Bila nak lancar? Tak tahu lagi. Januari lah. Tak tahu. Tak tahu kan? Homeboy. Tak tahu lagi. Betul-betul saya tak tahu. Kalau tahu kena, saya Sony Music kena approve apa pun kita akan gerak bersama label lah. Nanti lagu ballad saya pun saya akan release tahun depan juga, insya-Allah, sebab saya tengah mengusahakannya. Dan nanti kan. Alright Alright guys,
Kita jumpa lagi di podcast Borak Sini Habis Sini. Kita ada seorang tetamu yang istimewa sempena dengan pelancaran dokumentari konsert on tour Siti Nurhaliza. Siapa dia? Korang kena teka sekarang. Tulis dekat ruangan komen. Kita jumpa lagi di tahun ke? Ada lagi ni. Kita jumpa lagi di podcast akan datang. Jangan lupa subscribe YouTube Budi Channel dan juga di Spotify. Korang juga kena subscribe. Jumpa lagi Borak Sini Habis Sini. Bye-bye. Bye-bye, Belon. Bye-bye, Abang Budi. Lihatlah aku. Jom.